The body. Ah, he's going back ah. Push. Nak keluar. Bang, you hit Nenek, you won't go back, you hit on top. Okay. Ah, hit the body. Okay, don't hit Nenek lah. Jangan kasi mati lah, jangan kasi. Yes. Ambil. Just chase him out. Keluar. Chase him out. Dia penat. Ni. Bola, kasi keluar dia. Ha ni dah punya bawah datang. Dia punya master. Sipu sampai. Go. Besar saya ni. Bugi. Jangan kasar. Halau je, jangan kasar. Go. Jangan. Tak, hit, careful lah, tak. Tak, kepala. Jangan. Jangan. Jangan.